Assalamualaikum. Jadi kali ni kita nak pasang satu aksesori yang baru di motor. Okay, ini dipanggil apa? Ini adalah cover lampu depan. Okay, macam mana cover ni berada, kita tengok. Okay, dia akan berada di depan motor macam ni. Okay, kalau tengok motosikal Gristorm yang standard. Okay, ini adalah lampu LED hadapan. Okay, jadi dia tak ada apa-apa perlindungan lah. Jadi disebabkan tu kita nak pasang cover front lamp. Okay, sebab apa? Sebab kita nak mengurangkan kerosakan pada lampu hadapan. Katakan kalau ada benda ataupun objek yang datang dari depan lah. Okay. Jadi kalau apa-apa pun dia akan kena di bahagian cover dulu. Sebabkan kos nak mengganti lampu LED ni dia agak mahal lah. Okay. Sebabkan kita perlu ganti seketul. Tak boleh ganti separuh-separuh. Kalau pecah kena ganti seketul. Okay. Jadi jom kita pasang. Okay, jadi sebelum kita pasang, saya akan terangkan apa yang ada pada aksesori cover front lamp ni. Okay, yang pertama kita ada bahagian besi. Okay, ini adalah bahagian yang kita akan sangkut di windshield depan motor. Okay, dan ini adalah akrilik. Akrilik kita ambil yang jenis Lucina, nanti kita akan cabut. Okay, ini adalah dua set skru dia, dan ini adalah stopper bahagian bawah untuk pastikan kita punya cover ni dia melekat cantik di bahagian badan motor. Okey, jom. Okay, jadi sebelum kita pasang cover lampu ni, kita akan sambung-sambungkan dulu lah supaya mudah. Bila dah siap, kita terus pasang je di bahagian depan lampu motor lah. Okay, jadi cara pasang dia mudah je. Untuk akrilik ni kita cabut dulu siap-siap. Jadi yang ni bahagian atas, ni bahagian bawah. Besi ni ikutlah, nak letak belah belakang boleh, nak letak sebelah depan pun tak ada masalah. Jadi kalau saya letak sebelah depan lah. Okay, kemudian yang nut ni kita ambil Allen key size 4mm lah, bergantung atas nut yang kita dapat lah. Okay, kita tanggalkan. Jadi cara pasang dia, kita masukkan dulu bolt ni, kemudian kita masukkan washer ni, dan baru kita masukkan kita punya covernya. Last sekali kita masukkan nut. Okay, dia dah siap pasang bahagian atas. Okay, cara pasang dia macam ni lah. Kemudian kita akan pasang pula dua skru yang bahagian bawah ni. Okay, dua skru yang bahagian bawah ni. Okay, seterusnya kita ketatkan. Okay, untuk yang bahagian atas ni kita biar loose. Kita akan pasang dulu lah yang ni di windshield motor, kemudian baru kita adjustkan bahagian atas. Baik, sekarang kita akan longgarkan nut windshield di bahagian bawah ni. Jadi ada dua lah. Tapi untuk nak gantung ni kita akan gantung di bahagian depan macam ni. Okay, jadi cover front lamp tu akan berada kat sini lah. Jadi kita kena cabut dua nut ni dulu. Okay, dah siap. Kita selitkan dia pada bawah. Okay,
dia akan ngam-ngam lah. Masukkan balik nak. Nah, kita cepatkan. Okey, dah siap. Dan kita adjust yang bahagian bawah ni. Untuk yang bahagian bawah ni ada dua benda yang perlu adjust. Yang pertama, yang ni kita perlu adjust lah. Biasa kita akan tolak yang paling rapat ke atas. Dan yang bawah ni kita akan letak dia punya stopper ni lah, penahan ni. Dan dia akan lekat kat sini sebenarnya. Dia akan jadi macam tu lah. Jadi benda ni tak bergerak lah. Dia akan terlekat elok. Okey, masukkan dia di tengah-tengah ni. Okey, lebih kurang kan dia center tengah-tengah tu. Dan kita akan ketatkan yang bahagian atas ni. Okey, jadi dah siap pemasangan cover fan lamp untuk motosikal Suzuki Boostrong 250 SX. Okay, kalau tengok kenapa saya letak bahagian besi ni di hadapan, yang akrilik tu di belakang, sebabkan bila kita nak sentuh tu kita dapat rasa dia punya tekstur tu lah. Okay, nampak sedap disentuh lah. Okay, itu saja sebab dia tak ada apa pun. Kalau nak letak belah belakang pun tak ada masalah. Okay, ikut atas kita rasa masing-masing. Okay, jadi terima kasih.